Cara-cara orang Filipina sebut nama apps on the phone. Oh my God, girl, I forgot my phone. I cannot scan the My Sejahtera. How am I supposed to masuk? Sugar. Vinegar. Yakult. Pancake. Evaporated milk. Kalau nak shortcut, evap. Kalau nak lagi detail, carnation. Bebe girls, bebe boys. Okay, so saya akan ajak korang macam mana orang Filipina makan lemang. Di Filipina, kita panggil ni suman. Tapi saiz kita punya is very kecil. Kat Philippines pula, kita makan dengan gula. Memori yang terpatri dalam hati ini. Baka ngayon, baka buka sumamaya. Hey boys, korang nak I nyanyi kan lagu gila dalam bahasa Filipina? Korang tahu tak banyak cara tau nak cakap gila dalam bahasa Filipina? Jom kita cuba. Buang beliu gago ulu loko praning sira ulu.